Kita ni mak ayah kita ni buruk-buruk tu lah mak kita tu ayah kita. Kadang-kadang anak-anak ni dia kira juga. Dia kata, dia yang bagi, hak lain tak bagi pun. Jadi anak-anak ni dia kena fikir. Tapi kadang-kadang anak-anak ni pun, masalah Sayyidina Muhammad, dia pun nak kata faham, tak tahu faham ke tak. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang dia nak bagi kat mak ayah tu, dia rasa macam sayang duit. Tapi ada anak yang baik. Anak yang baik, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang anak-anak ni dia kira juga. Dia kata, dia yang bagi, hak lain tak bagi pun. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia duduk sarang ayah dia, duduk sarang mak dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Abang kakak tak bagi pun. Dia ni malah dia kata. Sebenarnya masalah Sayyidina Muhammad, kejayaan seseorang anak ialah pada dia dengan mak ayah dia. Anak-anak ni macam ni kadang-kadang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Contoh, dia tak bagi juga kat mak ayah dia bulan-bulan 100 ke 200 ke. Dia pun mampu boleh bagi minyak tu je. Tapi kadang-kadang Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, dia fikir juga nak buat baik kat mak ayah. Jadi dia duduk tengok mak ni, dia pakai blender lah mak ni. Blender tu pun masalah sangat bahaya dah kadang-kadang. No. Dia kena beli blender kat mak ni. Dia pun beli blender. Bila beli blender masalah Sayyidina Muhammad dalam 100 lebih, dia biasa bagi kat mak 200 lebih, dia potong. Mak pun dapat tak banyak lah bulan tu. Dia bulan tu. Sebab dia kata, dia walaupun dia tak kata, tapi mak faham. Sebab belah beli blender dah. Salah Sayyidina Muhammad. Dia potong pun tu. Ni saya nak pesan pada semua anak-anak. Jangan kira dengan mak kita, jangan kira dengan ayah kita. Bodohlah orang kira dengan mak ayah. Kita ni, mak ayah kita ni, buruk-buruk tu lah mak kita tu, ayah kita. Tak boleh cerita kaimbal lepas kat orang. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Tak boleh cerita buruk mak kita, tak boleh cerita buruk ayah kita. Itulah yang Allah bagi kat kita. Mak kita seorang je kan? Ayah kita seorang je. Dalam hidup kita hatu, tak ada. Dan Tuhan tulis hatu mak ayah kita, ayah kita. Redha lah. Walaupun Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kadang-kadang perangai mak ni, ayah ni, pelik. Kadang-kadang. Kita kata awak ayah kita macam ni. Awak mak kita macam ni. Pasal apa? Tak macam, mak kita tak macam mak orang tu. Ayah kita tak macam ayah orang tu. Tuhan bagilah hidup ni tak sama ketentuan. Soalan Sayyidina Muhammad. Hang sesuai mak ayah macam ni. Hang sesuai mak ayah macam ni. Kadang-kadang kita kata awak, ish mak ni tak faham lah karier kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Mak ni tak faham lah perasaan kita. Ayah ni tak faham lah. Orang tak macam ni. Ayah pergi macam ni. Ni selalu berlaku kepada anak-anak di zaman ni. Itulah yang kata hari ni Nabi kata, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Seseorang tu tanda kiamat, dia melahirkan Tuhan dia. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dia melahirkan Tuhan dia. Jadi mak ayahnya dah jadi hamba dia.